berkaitan dengan tangkapan 5 lelaki dan 1 perempuan kumpulan banker Suria dan serta rampasan barang-barang kes berkaitan dengan samun keluar bank SKB di sekitar kawasan Sungai Buloh. Pada 8 hari bulan 1, 2020, jam lebih kurang 11.30 pagi, pengadu satu perempuan Cina berumur 41 tahun bekerja sebagai pegawai HR syarikat Holy Rubber Sdn Bhd. Sdn Bhd. Pengadu telah mengeluarkan wang milik syarikat daripada public bank di Bandar Baru Sungai Buloh. Kemudian pengadu bersama rakannya telah kembali semula ke tempat bekerja apabila berada di hadapan kilang. Pengadu berada di dalam kereta di hadapan di depan kilang. Beliau telah diserang oleh dua lelaki. Okey, dua lelaki yang mana suspek telah bertindak memecahkan cermin di bahagian hadapan penumpang sebelah kiri dengan menggunakan parang. Setelah itu, suspek telah cuba untuk merampas beg yang mengandungi wang yang baru dikeluarkan oleh pihak pengadu, tetapi pengadu telah berlawan dan menggigit tangan suspek. Kemudian suspek telah menunjukkan parang sehingga menyebabkan mangsa terpaksa menyerahkan beg yang mengandungi wang sebanyak RM69,700 iaitu wang milik syarikat. Suspek telah melarikan diri dengan menggunakan kenderaan Pro 2 Beza, nombor pendaftaran kita tak tahu. MO kumpulan ini adalah bergerak secara kumpulan, di mana salah satu daripada geng kumpulan ini akan mula-mula masuk ke dalam bank dulu untuk mencari sasaran. Yang kedua, yang sebahagian lagi daripada rakan-rakannya akan mengekori mangsa. Apabila dia dah dapat target, dia akan mengekori mangsa yang keluar daripada bank. Apabila kereta mangsa berhenti ataupun kereta mangsa tu diperlahankan, suspek mula strike dan memecahkan cermin kenderaan dan merampas wang yang ada pada mangsa. Biasanya kumpulan ini menggunakan dua kenderaan lah setiap kali melakukan kegiatan samun.